Baik, terima kasih Fiona Diangkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kemudahan capaian internet yang disediakan kerajaan perlu dimanfaatkan. Bukan sahaja memperoleh pelbagai maklumat, malah mengaplikasikannya dalam mengembangkan kepelbagaian potensi perniagaan bagi peningkatan sumber ekonomi setempat. Menteri Komunikasi dan Multimedia Senator Datuk Seri Panglima Dr. Muhammad Saleh Tun Said Keruak berkata, rakyat perlu merebut ruang dan peluang menerusi kepantasan era dunia tanpa sempadan yang menjurus kepada penerokaan keedah ekonomi digital sekaligus mewujudkan peluang pekerjaan. Beliau berucap merasmikan cabaran fit Kota Blud dan festival bertitik kreatif anjuran bersama daerah mengundi Pangkalan Abai, Komuniti Satu Malaysia dan Kelab Rukun Tetangga di Kampung Pangkalan Abai Kota Blud. Datuk Dr. Muhammad Saleh turut menggalakkan masyarakat di Kampung Pengkalan Abai untuk menganjurkan lebih banyak program atau aktiviti yang menjurus kepada meningkatkan sumber ekonomi dan perniagaan menerusi kaedah digital. Ini termasuk mencari kaedah terbaik bagaimana perniagaan secara online boleh dipopulakan di kawasan tersebut bagi meningkatkan pendapatan penduduk. Sementara itu, pengurusi komuniti Satu Malaysia Pengkalan Abai, Mahmud Musib menyambut baik usaha memperkenalkan ekonomi digital kepada komuniti setempat melalui program ini yang internet ini kita dapat memasarkan. Memang kita mengharapkan satu satu pusat ekonomi diwujudkan di kampung ini supaya kita dapat apa menyebarkan kepada luar produk-produk yang dikeluarkan di kampung ini. Seramai 15 orang ibu tunggal Kampung Pangkalan Abai menerima bantuan khas per majlis ini. Terdahulu berucap merasmikan Mesyuarat Agung Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG kali ke-17 di Sekolah Menengah Kebangsaan Usukan Kota Blood, Datuk Dr Muhammad Saleh meminta ibu bapa agar terus memberi sokongan terhadap pembangunan pendidikan anak-anak bukan sahaja dalam ekonomi semata-mata, malah bidang berasaskan kemahiran. Datuk Dr. Muhammad Saleh berkata, mendapat pendidikan yang lebih efektif mampu mengubah dan meningkatkan taraf hidup seiring dengan perubahan dan cabaran masa depan. Menurutnya PIBG, platform terbaik dalam meningkatkan prestasi akademik dan kur kurikulum di sebuah sekolah. Komitmen melaksana agenda dan misi persatuan perlu diperjuangkan demi pembangunan sekolah dan masa depan pelajar. Datuk Dr. Muhammad Saleh turut mengingatkan ibu bapa agar memainkan peranan lebih aktif dan mendidik anak dan tidak menyerahkan tanggungjawab itu sepenuhnya kepada guru. Dalam majlis ini, Datuk Saleh turut menyampaikan zakat kepada 200 pelajar miskin dan miskin tegar. Pembekalan dua buah mobile X-ray yang ditempatkan sebuah di Sabah dan sebuah lagi di Sarawak membolehkan lebih banyak golongan berisiko tinggi menghidap penyakit TB dapat disaring. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Raymond Tan Shukiah yakin pembekalan mobile X-ray itu bersesuaian dan kehendak semasa selain memberi faedah kepada golongan sasar khususnya mereka yang berisiko menghidap penyakit TB. Beliau berucap dalam majlis sambutan Hari TB Sedunia Peringkat Negeri dan Kem Nak Sehat Peringkat Daerah Sandakan di Kompleks Sukan Sandakan. Sementara itu bercakap kepada media, Datuk Raymond berkata kesedaran awal mengenai tanda-tanda penyakit TB penting bagi mengekang penularan penyakit tersebut. Untuk mengurangkan penyakit di mana kita amalkan kesihatan kita diri sendiri dan juga bagaimana kita boleh dapat menggerakkan sokongan bagi membenteras penularan penyakit TB. Dalam pada itu, Pengarah Jabatan Kesihatan Kawasan Sabah Datuk Dr. Kristina Rundi berkata, sebanyak 4953 kes TB telah dikesan di Sabah sepanjang tahun 2016. Jumlah itu meningkat berbanding 4464 kes pada tahun 2015. Radio Televisyen Malaysia RTM memainkan peranan penting dalam menyampaikan maklumat khususnya berkaitan dasar kerajaan kepada rakyat di negara ini sejak 71 tahun. Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Mary Yap Kain Ching berkata RTM juga masih relevan dalam menyampaikan maklumat kepada rakyat meskipun terpaksa bersaing dengan kemunculan media sosial pada masa ini. Memang RTM bagi saya memainkan peranan yang begitu penting um, dari segi untuk memberi penerangan atau memberi informasi kepada uh, rakyat-rakyat. Beliau berkata kepada pemberita RTM pada program Radio di Lokasi sempena ulang tahun RTM ke-71 di Padang Perbandaran Tawau. Sementara itu beberapa pemimpin menyepatkan RTM menerusi saluran televisyen dan radio juga menjadi penghubung bagi menyatu padukan rakyat seluruh negara tanpa RTM rakyat sama ada di bandar ke di pelosok kampung ya tidak akan dapat menerima apa-apa maklumat. Jadi tugas-tugas dan sumbangan RTM kepada agama kepada negara kita amat-amatlah penting. Dan saya terima kasih juga kepada RTM kerana telah banyak-banyak berita-berita yang terkini khasnya untuk rakyat di peringkat kampung. Lah. Saya dapat melihat RTM uh, ini telah dapat uh, memberi satu medium uh, ter uh, informasi yang dapat menambat hati uh, semua rakyat. Lah, ya. Jadi uh, saya berharap usaha-usaha yang untuk meningkatkan lagi mutu perkhidmatan akan dapat diteruskan di masa-masa akan datang jelas mereka lagi kewujudan RTM dapat membantu masyarakat bersama pemimpin setempat dalam usaha merancang dan membangun sesuatu kawasan untuk kesejahteraan dan keharmonian rakyat. Sementara itu pelbagai program diadakan stesen Radio Tawau FM sempena sambutan ulang tahun hari RTM ke-71. Program sambutan dimulakan dengan majlis tahlil dan bacaan Yasin pada 30 Mac lalu di Anjung Tawau FM. Majlis ini dipimpin panel agama Tawau FM, Ustaz Basith Harisa yang juga merupakan penceramah untuk rancangan Tadabur Al-Quran yang disiarkan setiap hari Kamis melalui siaran Tawau FM. Pada sebelah petangnya, Tawau FM mengadakan siaran langsung rancangan kemuskilan agama bersama Ustaz Muhammad Osman dari Padang Perbandaran Tawau. Rancangan 45 minit ini turut menerima soalan daripada penonton yang menyaksikan rancangan ini secara langsung yang julung kali diadakan di luar studio. Hadir menyaksikan program ini Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Ahmad Maslan, Pengarah penyiaran Sabah Haji Ali Ngasio dan Pengurus Tawa FM Muhammad Azri Abdullah. Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG memainkan peranan penting dalam meningkatkan kualiti pendidikan di sesebuah sekolah. Pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri Datuk Haji Zakaria Muhammad Idris berkata ia dapat dijayakan menerusi barisan ahli jawatan kuasa PIBG yang komited serta mendapat sokongan ibu bapa. Datuk Haji Zakaria berkata kesedaran dalam kalangan ibu bapa perlu ada mengenai kepentingan PIBG sebagai rakan kongsi sekolah dalam membantu pembangunan serta kemajuan sekolah dan pelajar. Katanya PIBG ditubuhkan dengan matlamat yang jelas sejajar dengan penubuhannya di bawah Akta Pendidikan 1961. Beliau berucap merasmikan mesyuarat agung PIBG SMK Gum Gum Sandakan. Turut hadir yang dipetua PIBG SMK Gum Gum, Shali Haji Yus dan pengetua cemerlang SMK Gomgom Haji Khairul Anwar Abdullah. Datuk Zakaria yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Gomgom mencadangkan agar PIBG sekolah itu lebih aktif melaksanakan pelbagai aktiviti berpaksikan kepada pendidikan. Antaranya program seminar dan kemotivasi bagi memberi kesedaran dan semangat kepada pelajar untuk terus belajar dan berjaya. Dalam pada itu Datuk Zakaria turut mengingatkan ibu bapa agar tidak mengabaikan pendidikan anak-anak disebabkan kesempitan hidup. Lebih 300 ibu bapa dan ahli jawatan kuasa PIBJ serta guru sekolah berkenaan hadir ke mesyuarat ini. Gunung Kinabalu dan kawasan sekitarnya memiliki semua ramuan yang membolehkannya dijadikan sebagai taman geopark global baharu dengan pantas. Naib Presiden Rangkaian Geopark Global UNESCO Profesor Emeritus Datuk Dr Ibrahim Komo yakin gabungan sumber alam dan kerjasama padu agensi pelaksana dan penduduk setempat Kinabalu Geopark akan diisytiharkan sebagai Taman Geopark Kebangsaan keempat pada awal 2018 dan Taman Geopark Global kedua pada 2020. Saya amat yakin kerana semua players yang bertanggungjawab terhadap uh, Kinabalu Jopak ini menunjukkan minat yang sangat tinggi. Tapi di sini nampaknya memang komuniti sudah menunggu supaya uh, UNESCO Global Jopak ini menjadi. Beliau ditemui pemberita RTM selepas sesi taklimat dan dialog cadangan Kinabalu Geopark Siri 1 2017 di Pejabat Taman Kinabalu Kundasang. Sementara itu, pengarah Taman-Taman Sabah Dr. Jamili Nais berkata, meskipun ramuan menjadikan Gunung Kinabalu sebagai Taman Geopark sudah tersedia, namun pelbagai usaha serampang tiga mata telah dilakukan. Apabila ia diisiharkan sebagai Global Geopark, Tarikan yang dalamnya terjamin seperti dia star rating jadi orang berlimpah berduyun-duyun datang dan berlimpah uh, turismnya. Ketika ini Malaysia mempunyai satu taman geopark iaitu Langkawi diiktiraf pada 2007. Taman geopark ialah satu konsep pembangunan yang memberikan perhatian kepada keseimbangan tiga komponen iaitu kepentingan pemuliharaan alam semula jadi, pembangunan infrastruktur untuk pelancongan dan aktiviti yang menguntungkan masyarakat setempat. Latihan induksi pasukan tindakan bencana negara 2017 anjuran Persatuan Bulan Sabit Merah merupakan satu inisiatif bagi memantapkan kesiapsiagaan persatuan menghadapi sebarang bencana alam terutamanya gempa bumi. Pengerusi Persatuan Bulan Sabit Merah Malaysia PBSM Dr A Selva Jyoti berkata kursus tersebut memfokuskan pembentukan pasukan yang lebih responsif dengan mengutamakan kepantasan masa menjalankan misi bantuan kemanusiaan di lokasi kejadian. We work as a team. It will respond within the 48 hours. I think sekarang you boleh can feel the gempa bumi very often in Sabah now after the major one. So this our plan of action. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita dalam majlis penutupan latihan induksi pasukan tindakan bencana negara di Kota Kinabalu. Menurutnya, kursus induksi yang menghimpunkan 28 ahli PBSM dari Sabah, Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan ini juga dilihat mampu mewujudkan kerjasama dan persefahaman terhadap sokongan kepada agensi penyelamatan yang lain secara bersepadu dan sistematik. Dr. Eselva berkata, Kata pihaknya turut memainkan peranan memberi motivasi berterusan kepada golongan belia agar terus meningkatkan semangat kesukarilawan khususnya kepada setiap anggota Persatuan Bulan Sabit Merah di negara ini. Pertubuhan Kelahiran Murut Pribumi Sabah Borneo mencadangkan agar satu pusat kebudayaan Murut diwujudkan di Keningau bagi merancangkan lagi program kebudayaan berkaitan suku kaum Murut selain menjadi tarikan pelancong luar dan dalam negara. Presidennya Datuk Dr Benat Marat berkata, walaupun terdapat pusat kebudayaan Murut di Tenom, namun keperluan di Keningau amat bertepatan. Berikutan daerah itu yang terletak di tengah-tengah kawasan pedalaman yang menjadi perhubungan bagi suku kaum Murut dari Tenom, Nabawan, Suk, Sipitang dan Tawau. Beliau ditemui pemberita RTM selepas mempenguruskan mesyuarat agung tahunan Borneo di rumah kediamannya di Keningau. Dalam perkembangan lain, Datuk Dr. Benat berkata perhimpunan solidariti yang bertujuan menghimpunkan suku kaum murud yang telah berjaya dalam pelbagai aspek akan diadakan di Keningau pada Mei depan. Saya juga uh, amat berbangga kepada uh, kawan-kawan kita yang ada di Kinabatangan dan juga di Tawau. Kalau mereka dapat menghadiri dalam perhimpunan ini akan menjadi satu kebanggaan bagi pertubuhan Murut. Seramai 10,000 masyarakat murud di negeri ini disasarkan hadir ke perhimpunan julung kali itu yang diadakan sempena ulang tahun kali ke-6 pertubuhan tersebut. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 9 pagi ini, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi akan mengadakan program turun padang bersama rakyat di Pasar Tamu Kota Marudu. Sementara itu, pada pukul 2 petang, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid akan merasmikan persidangan serentak cawangan-cawangan amno -cawangan bahagian Pergerakan Wanita, Pemuda dan Puteri Kota Marudu di Dewan Komuniti Kota Marudu. Sebelum itu pukul 9 pagi akan diadakan majlis bersama pemimpin sekolah, pegawai-pegawai pendidikan daerah dan persatuan ibu bapa dan guru PIBG di Sekolah Mendengar Kebangsaan SMK Pekan 2, Kota Belud. Akhir sekali pukul 10 pagi, Pejabat Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia Negeri Sabah akan mengadakan program Satu Malaysia Voluntourism di Pulau Sepanggar. Baik, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini untuk berita seterusnya. Kembali kepada Fiona Diangka Sapuri, silakan Fiona.